perspektif falsafah dan etika. Kami memilih isu ini bukan saja ingin memfokuskan tentang isu alam Persekitaran, tapi ia juga memfokuskan tentang isu elemen moral di dalam kalangan masyarakat. Kami juga akan mengaitkan isu ini dengan pembangunan mampan iaitu SDG 13 tindakan terhadap perubahan iklim. Inilah dia logo SDG atau UN SDG yang dimaksudkan daripada video tadi. Ini adalah bukti jika kita tidak menjaga penggunaan plastik dari awal. Rakyat Malaysia paling banyak termakan mikroplastik di dunia dan dikatakan makan kira-kira 15 gram mikroplastik sebulan itu membimbangkan khususnya berhubung kesan jangka panjang terhadap kesihatan rakyat negara ini. Mikroplastik adalah patika plastik kecil bersaiz kurang 5 mm dan ia lebih kecil berbanding sebutir beras. Ia terhasil daripada sisa plastik produk kecantikan dan pakaian yang menjadi serpihan kecil plastik sekunda. Serpihan plastik membawa toksin berbahaya boleh memberi kesan terhadap manusia dan haiwan apabila ia memasuki rantai makanan. Pakar perpandangan, mikroplastik boleh memasuki badan manusia melalui tiga cara iaitu pemakanan, pernafasan dan kulit. Selain meningkatkan risiko serangan jantung, mikroplastik turut meningkatkan serangan strok, keracunan dan masalah pencernaan. Satu kajian yang paling berimpak lah saya rasa apabila dijumpai mikroplastik ni di dalam testis manusia dan itu adalah penyebab kenapa berkurangnya sperma. Mikroplastik turut ditemui dalam najis manusia. Ketika proses pencernaan, ia juga memasuki pembuluh darah dan melepasi sel hingga dapat dikesan pada bahagian tubuh badan yang lain. Kru aduan rakyat berpeluang melihat kaedah bagi pasti mikroplastik di Institut Penyelidikan Air Kebangsaan Malaysia, Nahrim. Kajian kehadiran mikroplastik juga dilakukan di beberapa sungai termasuk Sungai Klang dan Sungai Langat bermula Biharlah 2021 hingga Klang tahun ini. Yang dipenuhi dengan sampah sarap seperti bahan plastik dan sebagainya. Inilah antara salah satu punca-punca dari pencemaran atau keracunan mikroplastik ini terjadi di Malaysia seperti dari sedutan video tadi. Plastik digunakan setiap hari dari buku sama makanan ke sudut dan garfu sehinggalah ke beg membeli belah. Namun begitu, plastik mengambil ratusan tahun untuk terurai sepenuhnya. Inilah bukti bagi kenyataan yang dinyatakan oleh saudara Denny sebentar tadi. yang timbul Adakah kemudahan yang kita nikmati hari ini wajar jika ia menyebabkan kemusnahan jangka panjang kepada alam sekitar? Konflik nilainya jelas Antara kemudahan sementara dan tanggungjawab sepanjang masa untuk bumi dan generasi yang akan datang Pihak yang termasuk pula iaitu pengguna peniaga kecil, pihak berkuasa tempatan dan NGO alam sekitar yang memperjuangkan kelestarian. Kita akan menganalisis isu ini melalui dua teori utama. Yang pertama adalah teori utilitarianisme. Utilitarianisme iaitu menilai sesuatu tindakan berdasarkan kesan kepada kebahagiaan dan kesejahteraan seseorang. Jika penggunaan plastik memberi manfaat kecil tetapi mendatangkan mudarat besar kepada masyarakat dan alam maka tindakan itu dianggap tidak bermoral. Sebagai contoh, sisa plastik di Sungai Kelang mencemarkan air, malah menjejaskan kehidupan marin dan kehidupan nelayan. Teori, Teori kedua ialah etika alam sekitar khususnya pendekatan deep ekologi. Pendekatan ini percaya bahawa alam semula jadi ada nilai intrinsik iaitu bukan sekadar alat untuk manusia. Dari pandangan ini, penggunaan plastik berlebihan menunjukkan manusia memandang rendah terhadap kehidupan di, di dalam air dan mengeksplorasi ini tanpa belas kasihan. Maka, kedua-dua teori ini menunjukkan bahawa tindakan ini kita harus terhadap plastik perlu diubah demi menjaga kesejahteraan umum dan menghormati alam itu sendiri. Isu ini berkaitan dengan SDG 13 tindakan terhadap perubahan iklim. Plastik menyumbang kepada pencemaran karbon terutama apabila dibakar atau diproses. Mengurangkan plus penggunaan plastik boleh membantu mengurangkan kesan rumah hijau dan mempertahankan perubahan iklim. Melalui tugas saya ini, saya belajar bahawa nilai tanggungjawab dan kesedaran moral amatlah penting. Tindakan setiap tindakan kecil seperti menolak straw plastik memberikan kesan yang besar terhadap bumi. Saya juga sedar bahawa menjaga alam bukan lagi pilihan tapi satu kewajipan etika. Kita perlu memupuk sikap prihatin dan bertanggungjawab dalam masyarakat bermula dari diri sendiri juga. Saya mula membawa bekas makanan sendiri ke pasar malam dan mengalahkan rakan-rakan saya untuk membuat perkara yang sama. Sedikit, sedepi sedikit, kita bolehlah mengubah budaya penggunaan. Isu ini menyedarkan saya bahawa alam sekitar bukan milik kita sahaja tapi milik generasi masa depan. Tindakan hari ini menentukan nasib mereka. Sekian, Sekian sahaja saya daripada saya kami. kami. Terima kasih kerana menonton vlog Falsafah Bersuara untuk Alam Sekitar. Mari kita bersama-sama bertindak sebelum terlambat. Kerana bumi ini bukan warisan. Da da amana, amana.